Aduh. Turun bawah. Turunkan saya depan. Ha. Okey. Betul lah. Tak ada penyakit cari. Nak nak, nak laju takut. Tu wili. 360. Naik. Naik. Allah. Aduh. Satu, dua, tiga. Alah, bengkoklah handle. Yalah, je. Nasib baik tak timpa. Oh. Kau kena tadi macam 360 lah. Ya. Apa Rizy dia duduk bawah sini? Takut dia. Oh, tak berani you. Jalan ke? Handle dah bengkok. Ha. Jatuh. Oh, jatuh tadi ni. Hmm. Alamak. Nak turun tak berani you. Handle sudah bengkok.